suruh cantik diam. Sorry sembahyang. Aziz sembahyang. Cuba payung hand. Rukuk. Rukuk. Oh. Sodik tunjuk adik rukuk macam mana? Mama tunjuk adik rukuk. Ah, rukuk macam tu. Papa. Papa. Baik. Rukuk. Rukuk. Itu rukuk. Ha. Sami Allahu liman hamidah. Tadi sembahyang main-main, ha, tinggal. Sembahyang betul. Ha, sami Allahu liman hamidah. Tahiyat. Ah, bagi tangan jari gerak. Jari gerak kan? Ah, bagi salam. Mana boleh senyum? Sekali lagi. Sana dulu. Sana dulu, kanan dulu, right? Ah, iyalah, taklah.